kabilah muda ni banyak agama ni terbagi pula beberapa pecahan. Antaranya ialah kali yang terbesar bagi muda ni iaitu Bani Qais. Bani Qais ni tu. Jadi kalau Qais ni ia bernasab kepada Bani Hawazin dan Salim, manakala Hawazin dan Salim tu dia tinggal di sebelah bahagian daripada negeri Najdah. Pada manakala Qais pula kalau turun kepada Bani Gadafan, dan Gadafan tu pula turun Bani Zibian. Pada Bani Zibian tu turun Bani Abshin. Bani Abshin, Abshin ni iaitu anak daripada Barik dan Asyja bin Qais dan Rani bin Asub. Bani Abshin dan Bani Zibian, Bani Abshin dan Bani Zibian ni yang kena apa ni, kena diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar lepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana murtad. Itu secara lah. Itu daripada pecahan begitu banyak pecahan gabani Bani Mudhar ni. Kabilah-kabilah Mudhar ni.